بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يبقى قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا Rabbi yassir wa la tu'assir wa atmim bil khair amma ba. Bab ma yaqulu 'ala al-iqtisalih. Bab sesuatu yang dibaca atau disebut ketika mandi. Pada pelajaran yang lalu dia ada doa dan bacaan sebelum kita berwuduk. Bagaimana ketika seorang itu mandi, Mandi ni maknanya mandi hadas. Bukan mandi-mandi biasa eh. Mandi hadas besar, mengangkat hadas besar. adakah sama ada zikir ataupun ada doa? Kalau buat wuduk ni kita dah baca banyak dah. Ada doa dia, ada zikir-zikir uh, dia. Di antara doa ataupun sebutan yang dibaca ketika berwuduk itu kita maknanya baca syahadah. Asyhadu alla ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ha, itu di antara doanya atau pembacaannya. Okey, jadi bab mandi pula macam mana ni? Ada tak doa ataupun sesuatu bacaan? Imam Nawawi kata, Yustahabu lil mughtasili. Disunatkan bagi orang yang mandi. Tadi kita sebut mandi apa? Bukan mandi-mandi biasa ni. Ha. Dia ada mandi. Mandi harus. Dia mandi pagi, tengah hari, petang ke. Mandi tu tak wajib harus je. Untuk membersihkan tubuh badan kita daripada kekotoran. Yang keduanya dipanggil mandi sunat Seperti sunat Jumaat, sunat air raya ha, Itu mandi juga Yang ketiga dia dipanggil mandi wajib Maknanya mengangkat hadap so Ah ha, Mengangkat hadap so Jadi di sini dia kata bukan mandi yang biasa tu Ah ha, Sama ada mandi sunat ataupun mandi yang wajib Yus lil mughtasili an yaqula Jami'a ma zakarnahu fil wudhu dia kata disunatkan bagi orang yang mandi dia membaca semua apa yang kami sebut pada wuduk. Jadi pada wuduk tu kita baca bismillah dan beberapa sebutan yang yang berikutnya, maka dalam mandi pun sama. Pada wuduk di antaranya minat tasmiyati wa ghairiha daripada bismillah dan selain daripada bismillah. Ha, maknanya ketika nak mandi tu baca bismillah. Selepas mandi baca doa sebagaimana doa wuduk. Ah, ha, baca doa sebagaimana doa wudhu Wudu. Wala farqa zalika bainal junubi wal haidhi wa Dan tidak ada perbezaan antara mengangkat ada besar mandi itu dengan sebab junub. Ah ha, dengan sebab junub. Ada besar. Ataupun dengan sebab haid. Ataupun dengan sebab haid. Kalau junub ni lebih tertentu kepada orang yang ada besar dengan sebab jimak. Jadi haid ni maknanya bagi wanita dan lain daripada keduanya. Wa ha, qala ba'du telah berkata oleh sebahagian daripada sahabat-sahabat kami Imam Nawawi kata. In kana junuban aw haidun la ya'ti bi tasmiyah. Ha kalau sekiranya dia berjunub ataupun haid dia jangan baca bismillah. Sebahagian daripada ulama Syafi'i kata. Ha. Kalau ba'd wuduk memang disunatkan baca bismillah, tetapi bila dia nak mandi wajib ataupun mengangkat hadas besar, dia dah berada dia dalam keadaan hadas besar. Sedangkan bismillah dalam mazhab Syafi'i tak boleh baca. Tak boleh baca ayat Quran, sesuatu daripada ayat Quran ketika berada dia dalam keadaan dah besar. Ketika berada dia dalam keadaan berjunub. Ha dia kata ba'dhu, sebahagian Sebahagian daripada ulama kami kata bismillah jangan jangan dibaca. Okey, sebahagian eh. Ah ha, elok dia kata sebahagian. Dia tak kata semua ulama-ulama Syafi'i. Wal masyhuru annaha mustahabbatun <tutuk> lahumā ka ghairihimā. Tetapi yang masyhurnya pendapat dalam mazhab Syafi'i ini sunat juga baca bismillah. Ah Sebagaimana selain daripada junub dan haid Selain daripada junub dan haid Bila nak mandi baca sunat baca bismillah Orang yang junub dan juga haid juga sunat Dibaca bismillah mengikut pendapat yang masyhur di dalam mazhab syafi'i Sunat juga baca bismillah Walaupun ketika itu dia berada di dalam hadam besar ha, Dia kata Sebagai sebagaimana selainnya Selainnya, selain daripada haid dan hadah besar, sunat baca bismillah, jadi orang hadas besar, orang yang haid ketika nak mandi sunat juga baca bismillah. Lakinnahuma la yajuzu lahumma an yaqsuda bihal qur'ana. Cuma dalam mazhab ini jangan qasat Quran. Niat qasat tu niat. Niat zikir baca bismillah tu. Walaupun bismillah tu ayat Quran, tapi niat zikir bukan niat baca Quran. Kalau niat baca Al Quran tak boleh jugalah sebab orang yang ada besar, orang yang junub mana boleh baca Al Quran dalam mazhab Syafi'i. Hmm. Bab ma yaqulu ala tayammumihi bab bacaan kepada tayammum pula. tengok ha, dia ada berengke ha, Dia berkait lah Ketika wuduk apa bacaannya, ketika mandi dan ketika tayammum tayamum juga tayamum juga maknanya bersuci untuk mengangkat hadas. Fa'il <tik> lan tajidum ma'an fa ha. tayammu ma'an sa'idan tayyiba. Ah jadi tayamum juga boleh mengangkat hadas kecil dan juga boleh mengangkat hadas besar. Jadi ketika tayamum macam mana? Ada bacaan tak? Yustahabu <tik> an yaqula fi ibtidaihi. Ah disunatkan berkata pada permulaannya bismillah sunat juga bila nak tayamum ni baca bismillah sebagaimana wuduk kan sunat baca bismillah tayamum pun sunat fa in kana junuban fa in kana junuban fa ala ma zakarnahu fi kalau orang tayamum itu orang nak tayamum itu dia tayamum kerana nak mengangkat hadas besar Tadi kita sebut nak menengah ada kecil dengan dia ganti daripada daripada wuduk sebab tiada air. Tayamum ini sama ada tidak ada air. Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan Ataupun ada air tetapi dia tak boleh menggunakan air kerana musyaqqah. Ha, ini ada berlaku di zaman Nabi SAW. Ada sahabat ni dia musafir. Lalu dia berjunub. Lalu dia tanya Bincang sesama dia Boleh tak adakah bagiku keuzuran Untuk aku tayamum mengangkat hadas besar Jadi sahabat dia jawab tak boleh Kukuk -kuk mana pun kena mandi juga Jadi kawan yang sakit ni Kebetulan kepala dia pecah Luka, luka parah Dia tanya sahabat dia yang lain Boleh tak aku bertayamum untuk mengangkat hadas besar Lalu jawab, jawapan yang diberi oleh sahabat dia yang lain Kata tak boleh Kamu kokok mana pun kena mandi Lalu dia mandi Bila mandi-mandi mati Sebab bila darah keluar banyak Kena air pula Tak lagi tak berhenti Mati Lalu dia mau balik ke Madinah Tanya Rasulullah Macam mana ni keadaan ni Sepatutnya hukum ni macam mana Boleh tak tayamum Dalam keadaan hadiah besar Rasulullah kata Qataluhu qatalahumullah mereka telah membunuh dia semoga mereka di, dibunuh oleh Allah taala maknanya ayat marah ha? fa inna shifaa fa inna shifaa al aini ai penyakit jahil ni tanya orang jangan buat kepala tahu <gum> ramai orang buat kepala tahu yang dia tak tahu dah hurai juga hurai pula lebih-lebih -lebih daripada orang pula dalam keadaan dia tak tahu Penyakit jahil ni Nabi kita tanya. Lalu Nabi SAW memberi kelonggaran orang yang berjunuk apabila ketiadaan air ataupun dia kesulitan musyakah untuk guna air kerana mudarat, dia boleh tayamum. Jadi macam mana ni? Bila nak tayamum mengangkat wuduk. ataupun mengak, nak angkat hadah kecil ataupun hadah besar macam mana? Dia kata fa'inkana junuban awha'idhan fa'ala ha, ma zakarna fi iqtisalihi sebagaimana mandi juga kalau dia junub junub tayamum untuk mengangkat hadas besar dalam keadaan dia itu berjunub dia tayamum itu untuk angkat hadas besar ha, dalam keadaan dia berjunub dan haid jadi nak kena baca bismillah boleh baca bismillah dengan niat zikir sebagaimana yang disebut pada bab mandi tadi ha, itu masyhur pendapat dalam mazhab Syafi'i. Adapun qala ba'du ashabina tak boleh. Sebahagian daripada ulama syafi'i kata tak boleh baca bismillah sebab dia ada besar. Orang ada besar mana boleh baca Quran. Dan, tapi yang masyur dalam masyarakat syafi'i boleh. Ha, tapi dengan niat, niat zikir. Sebab tu dia kata apa? <tut> Walakinnahuma lakinnahuma la yajuzu lahumma an yaqsuda bihal Quran. An yaqsuda bihal Quran. Bihal Quran. Jangan kosak Quran. Jadi kosak apa? Kosak zikir. Bismillah yang dibaca tu niat zikir. wa amma tashahudu ba'dahu wa baqiyu zikri al mutaqaddimi fil wudu'i adapun dia kata tashahud kan sebab, sebab baca tu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah ha tu doa kan lepas ada apa Allah majani ja minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin wa ja min ibadikas salihin jadi boleh baca Bagaimana wudhu uh, disunatkan baca Ketika tayamu pun sama Ah, ha, dia kata wa baqiyu zikri al mutaqaddimi fil wudhu'i wa du'a'i. Ah, ha, alal wajhi wal ini, Okey habis itu. Al uh, mutaqaddimi fil wudhu'. Wa doa well wa doa okey ah jadi mubtada balik wa doa ala alwajhi wal kafahi... falam ara fihi syai'an li ashabina wala ghairihim adapun doa pada ketika membasuh men menyapu muka dan dua tangan kan kita baca uh, semalam semalam ya ha, semalam tentang Baca basuh buka ada bacaan dia. Basuh tangan ada bacaan. Kepala bacaan, kaki ada bacaan. Yang tu tak ada sabit daripada Nabi. Imam Nawi kata tidak sabit daripada Nabi. Setiap basuhan satu anggota ada doa tidak sabit. Cuma ada ulama buat dia kata. Tetapi apa yang paling baik? Aa, kita apa dia ulang sedikit yustahabbu fihi da'watun ja'at anis salaf. Yang paling baiknya Sesuatu doa yang datang daripada salah Kalau salah tak baca, tak pecah Sebab salah ni diambil daripada Nabi Ambil daripada sahabat Jadi kalau tentang sunnahnya Setiap basuhan anggota wuduk Tidak ada doa daripada Nabi Tidak sabit daripada Nabi Begitu juga ketika uh, Menyapu muka pada tayamum Dan juga sapu tangan Tidak ada doa juga yang paling baik Itu paling baik ita falam ara fi shay'in li ashabina wala li ghairihim kami tak nampaklah ada perbahasan ini dalam uh, ulama-ulama Syafi'i wa zahiru anna hukmahu ala ma zakarnahu fil wudu zahirnya sebagaimana yang kami sebut daripada wudu ulama ada buat tetapi sabit daripada nabi tak ada fa inna tayammum ma taharatu kal taharatu bil wudu maknanya tayammum suci bersih sebagaimana wuduk. Bagaimana wuduk tentang amalan kita ke berwuduk, begitu juga amalan ketika tayamum. Maknanya hak Nabi buat macam mana hak tu saja yang kita ikuti. Wallahu aalam. Jadi dalam pengajian ini dalam mana-mana kitab kadang-kadang mana-mana bab, masalah bab fiqh ke bab apa ke, kita kena ingat apa perbahasan awal dulu. Sebab biasanya ulama dia tak ulang lah. Contohnya perbahasan bab semalam tentang sunnah ataupun tidak bacaan doa ketika membasuh setiap anggota wudu. Ha, lepas tu dia dikaitkan lah, hak kami sebut semalam semalam macam mana? Pelajaran lepas macam mana? Dalam bab uh, mandi tadi. Lepas tu bab wudu bab tayamu pula dia kata, hak lepas macam mana? Ha, dia tak ulang baliklah. Sebab kalau dia ulang ni banyaklah pula. Ha, panjang pula perbahasannya. Okey terus. Bab seorang uh, ucapan bab ucapan seseorang lelaki kepada wanita di sisi kuburan bersabarlah. Jadi hmm, bila berlaku kematian kepada seseorang wanita sama ada kematian itu suami dia, anak dia, kaum kerabat dia, saudara mara dia. Jadi dia pergi ke kubur. Biasanya pada zaman dulu, yakni zaman jahiliah. Bila dah masuk Islam, kadang-kadang terbawa-bawa dengan fi'in perangai orang jahiliah. Bagaimana fi'in perangai orang jahiliah ni dia meratap. Sebahagian daripada ratapan ni dia meraung, menjerit dengan mengeluarkan suara yang keras seseorang yang apabila perempuan yang berada di kubur datang orang bagi sebutlah sabar dan takutlah kepada Allah janganlah buat perangai lagu itu ha, nak menenangkan hati dia ini sebahagian seba, sebahagian daripada ujian yang datang daripada Allah taala dalam pelajaran perjalanan kita yang lepas kita telah baca tentang apabila seorang itu ditimpa musibah di antaranya bila berlaku kematian Musibah dengan kematian ni orang yang sabar dia akan digugurkan dosa oleh Allah Taala hasil daripada kesabaran bila ditimpa musibah. Yang kedua, pertamanya dia sabar, yang keduanya dia mengharapkan pahala daripada musibah yang dia tanggung. Masa tu dia dapat dua. Allah Taala ampun dosa satu, yang keduanya dapat pahala satu. Ah, ha, pahala kerana dia mengharapkan pahala daripada musibah yang dia dapat. Jadi para ulama membahaskan dia termasuk di dalam innamal a'malu bin niyaj. Sesungguhnya setiap amalan perbuatan niat. Sabar tu perbuatan tu. <laughs> sabar tu perbuatan. Sebab apa dia sabar? Ha? Kerana dia sabar itu kerana Allah Ta'ala suruh sabar. Allah Ta'ala bagi ujian untuk nak test. Maknanya sejauh manakah keimanan seseorang. Pegangan dan pegangan dia terhadap agama Islam. Pegangan dia terhadap menerima takdir daripada Allah. Sebab itu ada ayat Quran Allah Taala kata apa? Ah ahasiban an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al Adakah manusia menyangka mereka akan dibiarkan begitu sahaja tanpa diuji? Tak ada. Allah Taala tak akan biarkan dia mesti dia tak akan lepaskan dia mesti diuji semua manusia kena uji mengikut tahap keyakinan keimanan masing-masing ha, jadi dalam tajuk yang telah diketengahkan oleh Imam Bukhari ini pergi ke kubur tu tengok orang perempuan duk sedang menangis sedih tu sebut isbiri sabarlah olehmu okey terus Hadisnya Abu Bakar, hadisnya Syubhatul Qal, hadisnya Sabitul An Uh, Imam Bahari dengan sanaknya daripada Malik radhiyallahu an Malik kata dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda uh, Malik kata marah, marah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah melalui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maknanya uh, pada satu kubur yang ada seorang wanita di situ uh, seorang wanita yang berada di sisi kubur wahya tabki. Nabi lalu pergi ke kubur mendapati seorang wanita yang duduk di sisi kubur dalam keadaan dia sedang menangis. Menangis itu sebab apa? Kesedihan Ha, yang menipu diri dia dengan kematian kaum keluarga dia ataupun kaum kerabat dia. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda faqala ittaqillah ittaqillah wasbiri. Takutlah kamu kepada Allah dan sabarlah. Maknanya takut kepada Allah. Apa makna takwa? Takut dengan makna takwa. Takwa maknanya intitharul awamirillah wa nawahihi. Ah ha. Siran wa'ala niatan Menjunjung tinggi perintah Allah Ta'ala Sama ada di dalam keadaan tersembunyi Ataupun di dalam keadaan terang Tersembunyi maknanya orang tak nampak Kena junjung tinggi perintah Allah Dalam keadaan aa, Jahar ini Ala niyat Depan-depan orang pun kena jaga hukum Allah Ta'ala Jadi kamu takut pada Allah Ta'ala ni Jangan melakukan sesuatu yang Dilarang, ditegah oleh Allah Ta'ala Sebahagian daripada tegahan dan larangan adalah meratap. Ha, itu yang sebut, yang kita sebutkan tadi. Kamu takutlah kepada Allah, jaga batasan, jaga hukum Allah Taala. Dan dalam waktu yang sama kena kamu kena sabar. Ha, sabar ini artinya menahan. Menahan diri. Kalau kita kata puasa menahan diri daripada makan dan minum. Sabar di dalam menerima ujian ini menahan diri daripada kita melepaskan kemarahan. Melepaskan kesedihan yang melampau sekadar melahirkan kesedihan tak apa kita lepah. lepas lepas tu dengan menjerit meratap meraung dan sebagainya. Ha. Itu yang pertama eh yang dapat diambil daripada hadis ni maka kita disunatkan apa dia menenangkan orang bila dia pengajaran yang pertama kita menenangkan orang yang berada di dalam kesedihan bila berlaku sesuatu musibah kepada dia. dengan Nabi SAW bersabda, Ittaqillah wasbiri. Bertakwalah kamu kepada Allah. Maksudnya, janganlah engkau melakukan hal-hal yang dapat mengundang murka Allah Ta'ala apabila didatangkan musibah oleh Allah Ta'ala. Bersabarlah di atas musibah. Mengundang sesuatu yang murka sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Seperti apa dia? Seperti meratap. Ketahuilah bahawa semua musibah Demikian pula apa yang menimpa seorang seperti rasa sedih dan kesusahan atau selainnya, keduanya terbahagi kepada dua bahagian. Sedih susah ni terbahagi kepada dua. Sedih ni menjadi lumrah lah. Manusia ni dia ada hati. Hati tempat tumpahnya perasaan. Marah, sedih, seronok kan. Itu hati tu tempat tumpahnya perasaan. Bukan kata orang biasa. Rasulullah sendiri pun bila berlaku kematian kepada anak dia, Ibrahim dia pun menangis sebagaimana hadis yang diruayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Muslim. Yang pertama, ah musibah yang menimpa manusia ni dia ada dua keadaan. Pertamanya musibah yang dapat menjadi pelebur dosa. hal ini pasti diperoleh seseorang, baik mengharapkan pahala ataupun tidak. Bila dia kena musibah, dia mengharapkan dengan musibah itu dia mengharapkan pahala ataupun tidak, dosa dia digugurkan oleh Allah kena musibah, malah petaka, bencana. Seseorang itu dosa dia digugurkan oleh Allah. Tetapi kalau dalam kata, oleh itu, apabila seseorang itu dia faham kedudukan yang sebenar, apakah kelebihan, apa keistimewaan orang yang kena ujian ini? Dia akan dapat sabar sebab dia tahu dengan kesabaran itu, dia dapat digugurkan dosa oleh Allah SWT. Jadi dosa ini dengan sebab kita minta ampun sebab bertobat Allah Ta'ala gugur Ataupun melakukan kebaikan-kebaikan Dengan sebab kebaikan Allah Ta'ala gugur dosa Sebagaimana hadis yang dirawayatkan oleh Imam Tirmizi dan juga Muslim Apabila kita berwuduk Air basuhan kepada anggota wuduk Ketika air itu gugur Dia membawa, menggugurkan sekali dosa-dosa kita Dosa gugur dengan sebab amalan-amalan. Di antaranya wuduk, semayam, puasa zakat haji dan sebagainya. Dan ada keadaan dosa manusia itu gugur dengan bertawabat. Keadaan yang ketiga, dosa manusia itu gugur dengan sebab kena musibah. Kalau gitu, orang yang kena musibah ni dia tak tertekan sangat kalau dia faham. Tak sedih sangat. Dia boleh tahan. Oh, syukurlah Allah Ta'ala bagi musibah. Tak ada yang aku nak bertawabat lagi, lah tak ada gugur dosa. Di antara kelebihan orang yang ditimpa sentiasa musibah ni, dosa dia digugurkan oleh Allah Ta'ala dan Allah Subhanahu dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut eh ha, di antara kebiasaan yang berlaku kepada orang beriman ciri dan juga ciri orang beriman ini bila dia sebelum dia berhadapan dengan kematian ataupun maut Allah Taala datangkan kesakitan kepada dia sebab apa bagi dia sakit dulu pendahuluan sebelum mati nak bagi gozoh dia gugur-gugur digugurkan oleh Allah dia bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana bayi yang baru dilahirkan. Dosa dia habis langsung. Sebab ujian yang menimpa dia. Kesekitan yang dia lalui. Yang kedua, musibah yang dapat menjadi pelebur dosa dan mendatangkan pahala. Tadi tak dapat pahala, gugur dosa sahaja. Yang keduanya, musibah ni gugur dosa dan dapat pahala. Hal ini apabila seorang mengharapkan pahala daripada Allah Ta'ala ketika dia bersabar dalam menghadapi musibah. Dalilnya sabda Nabi SAW hadis yang kita baca tadi innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma sesungguhnya amalan itu bergantung kepada niat jadi seseorang itu dibalas mengikut niat jadi ni dia niat dengan musibah tu niat nak dapat pahala dapat pahala jadi kesabaran tanpa mengharapkan untuk mendapatkan pahala adalah pelebur dosa dia sabar tak mengharapkan pahala dosa gugur tetapi kalau sabar mengharapkan pahala daripada musibah dapat dua dua ganjaran lebur, do, lebur dosa dan juga dapat pahala sebahagian ulama berdalilkan dengan hadis ini hadis ini hadis yang kita baca di atas tadi yang aa, seorang wanita duduk di kubur sebahagian ulama berdalilkan dengan hadis ini akan bolehnya wanita melakukan ziarah kubur sebahagian ulama kata perempuan tak boleh ziarah kubur tak boleh ni pendapat yang pertama dengan makna makruh pendapat yang petu, kedua yang kata haram Orang pun tak ada ziarah kubur memang ada hadis <tuh> jadi bagi ulama yang kata boleh hadis ni sebab Rasulullah tengok perempuan tu dah ada di kubur Rasulullah tak larang kenapa mari kubur ni eh? Kenapa, kenapa datang ke kubur Rasulullah tak larang cuma Rasulullah suruh dia sabar ha? itaqullah wasbiri takutlah kamu kepada Allah dan sabar Aa, dan dalil yang kedua bagi ulama yang kata orang perempuan juga boleh ziarah kubur berdasarkan kepada satu hadis kuntuna haitukum an ziyaratil quburi fazaruha fa innaha tuzakkirukumul akhirata sebelum ini aku larang kamu ziarah kubur lelaki perempuan tak boleh ziarah yang boleh pergi ke kubur bagi mereka yang menguruskan jenazah sahaja beberapa orang yang menguruskan jenazah selebihnya tak boleh pergi kerana mereka meratap kan, merau. Mereka melakukan perbuatan-perbuatan sebagaimana orang jahiliah. Selepas itu Nabi kata, Fazaruha. Zaruha, domir jamak muzakar. Domir jamak muzakar ini, dia lebih kuat daripada mu'anas. Maknanya, Fazaruha. Ziarahlah oleh kamu. Lelaki pun boleh, perempuan pun boleh. Ya ayuhal amanu. Kutiba alaikumus suyam Wahai orang yang beriman mana amana, amana manu, Kalau perempuan ramai amanna Ini amanu Jadi buat puasa ni orang lelaki saja wajib puasa Ataupun perempuan sekali Sedangkan domer untuk muzakar Aqimus salah wa atus zakar Domer muzakar Jamak muzakar Maknanya domer untuk muzakar ini dia lebih merangkumi muannas. Dhamir untuk muzakar untuk lelaki merangkumi perempuan. Kalau perempuan khusus untuk perempuan. Ah ha, itu kaedah ni. Jadi fazaruha ziarahlah olehmu. Sebagai ulama kata daripada dhamir ini lelaki boleh ziarah kubur, perempuan pun boleh ziarah kubur dengan adab-adab yang tertentu lah. Tak boleh dulang aurat, pakai pakai yang berhias itu biasalah tu. Itu tak pergi ke kubur pun tak boleh buat kan? Ha, maknanya pendapat yang kedua kata perempuan boleh pergi ziarah kubur dalil itu. Wallahu alam aqulu qouli hadha wa astaghfirullah wa alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.